Assalamualaikum salam Malaysia Madani anda sekarang sedang menonton program pastian sahih pada hari Jumaat 29 Mac 2024 bersamaan dengan 18 Ramadan 1445 Hijrah ingat pastikan sahih baru kongsi tak pasti jangan kongsi kerana apa kerana anda boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah akta komunikasi dan multimedia 1868 baik kita ke segmen sahih Menurut kenyataan bahagian Hub Halal JAKIM, bahagian Pengurusan Halal JAKIM menerima banyak pertanyaan berkenaan isu tular makanan haiwan ternakan. Kepada pengguna yang dihormati, isu tular yang berlega tersebut merupakan isu tular dari tahun 2007 yang diviralkan semula. Jadi untuk makluman semua, untuk makluman pengguna sehingga kini JAKIM tidak pernah memberi sebarang pengesahan halal kepada produk makanan haiwan. Walau bagaimanapun, Jabatan Perkhidmatan Veterina DVS telah mengeluarkan kenyataan media bertarikh 2 Jun 2023 berkenaan isu ini. Anda boleh rujuk pautan yang tertera di kaca TV anda untuk maklumat lanjut. Sebenarnya itu, masyarakat pengguna tidak perlu meragui akan produk ayam keluaran industri yang telah mendapat sijil pengesahan halal Malaysia. Ingat, semak sebelum sebar masih mengenai isu halal. Menurut kenyataan bahagian hub halal JAKIM, bahagian pengurusan halal JAKIM menerima banyak pertanyaan berkaitan penarikan sijil pengesan halal Malaysia SPHM bagi syarikat Alagapa Flower Mills Nenbrad. Untuk makluman pengguna, penarikan balik SPHM syarikat oleh Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Pulau Pinang adalah disebabkan oleh ketidakpatuhan pihak syarikat terhadap manual prosedur pensijilan halal Malaysia Domestic 2020. Walau bagaimanapun, status halal produk yang dikilangkan oleh syarikat sebelum 12 Mac tahun 2024 ini adalah tidak terjejas. Penarikan SPHM tersebut juga telah dimaklumkan sendiri oleh pihak syarikat melalui kenyataan bertulis yang dikeluarkan. Suka untuk diingatkan bahawa sesuatu produk yang dipersijil halalkan atau tidak memenuhi SPHM bukan membawa maksud produk tersebut adalah haram. Namun sekiranya satu-satu produk tersebut menerima SPHM maka ia pastinya telah memenuhi keperluan yang digariskan dalam manual prosedur pensijilan halal Malaysia domestik tahun 2020 dan standard halal serta peraturan yang berkuat kuasa. Yang Berhormat Menteri Ekonomi Tuan Rafizi Ramli menafikan khabar angin harga petrol RON95 dan diesel akan naik sebelum Hari Raya Aidilfitri selepas pelaksanaan subsidi bersasar. Beliau menegaskan bahawa perkara tersebut tidak betul. Kalau tarikh tutup pendaftaran padu pada 31 Mac hujung minggu ini, mustahil akan ada sebarang keputusan mengenai subsidi petrol dan diesel kerana waktu atau jaraknya yang terlalu dekat. Menurut beliau, kerajaan juga mengumumkan sebelum ini pelaksanaan subsidi bersasar akan berlangsung pada suku kedua ke atas kerana apabila melihat kepada garis masa, pihak kementerian memang perlukan suku pertama kira-kira 4 ke 5 bulan pertama untuk menyelesaikan sistem sokongan untuk bantuan kepada orang ramai. Menurut kenyataan Jabatan Perangkaan Malaysia Dawson, Sungai Petani tular di media sosial mengenai individu yang menawarkan perkhidmatan pengisian padu dan mengenakan caj bayaran bagi perkhidmatan yang diberi pihak DOSM nafikan sekeras-kerasnya perkara tersebut dan tidak pernah atau tidak pernah menugaskan atau melantik mana-mana individu luar atau mana-mana pihak untuk mengenakan caj bayaran bagi perkhidmatan pengisian padu tersebut. Pihak DOSM juga menasihatkan orang ramai yang menghadapi kesukaran dalam pengisian padu agar pergi ke pejabat perangkaan atau kaunter fizikal padu di Nadi yang berhampiran kawasan anda untuk mendapatkan bantuan secara percuma. Baru-baru ini itulah di media sosial dakwaan bahawa aktiviti bersenam dan bersukan pada waktu malam boleh membawa maut Semakan My Check mendapati waktu bersenam bukanlah faktor pelakunya kematian mengejut. Sebaliknya, status kesihatan individu, tahap intensiti senaman, daya tahan tubuh serta gaya hidup tidak sihat menjadi antara penyumbang utama kepada kematian. Senaman pada waktu malam adalah selamat dan dapat meningkatkan kualiti tidur selagi seseorang itu mengukur baju di badan sendiri iaitu mengikut kemampuan diri dan intensiti tidak terlalu tinggi selain memastikan rehat yang secukupnya sebelum melakukan aktiviti bersenam. Aktiviti berimpak rendah dan tidak guna banyak tenaga adalah senaman yang paling sesuai pada waktu malam terutamanya ketika bulan Ramadan ini selain menghadkan masa bersenam. Public Health Malaysia pula dalam satu hantaran di Facebook menekankan bahawa aktiviti senaman pada waktu malam adalah selamat selagi mengikut kemampuan diri anda, tidak terlalu memaksa dan pastikan rehat yang mencukupi. Menurut pihak Public Health Malaysia Tahap senaman berintensiti ringan hingga sederhana pada waktu malam boleh membantu seseorang itu untuk tidur lebih cepat dan mendapat tidur yang lebih berkualiti. Adalah penting untuk melengkapkan senaman sekurang-kurangnya satu jam sebelum waktu tidur anda dan minum air secukupnya. Dan bagi mereka yang berpuasa, pastikan yang anda minum air lebih daripada cukup. Maksudnya anda perlu minum air dengan banyak. Kandungan mesej berkaitan penamaan bagi caruman ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang tular melalui aplikasi WhatsApp adalah tidak benar. Amanah Raya Berhad, Amanah Raya ingin menjelaskan mengenai kandungan mesej yang tular melalui aplikasi WhatsApp berkaitan isu penamaan wang caruman bagi ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Mesej tersebut menyatakan sekiranya ahli telah menamakan satu penama atau dua penama, namun kemudiannya penama tunggal tersebut meninggal dunia terdahulu atau salah seorang dari dua penama tersebut meninggal dunia, maka keseluruhan penamaan tersebut akan terbatal dan secara automatik KWSP akan menyalurkan wang pembayaran tersebut kepada amanah raya. Ini adalah palsu dan jangan sebarkan mesej ini. Penjelasan, penjelasan amanah raya kesahian kandungan mesej yang tular tersebut adalah tidak benar dan mengelirukan masyarakat. Baik, saudara-saudari, baru-baru ini tular video mengenai mercun yang telah dibakar. Ini pula video tular, bakar mercun di jalan. Lelaki ada tujuh rekod jenayah yang ditahan polis. Pihak polis menahan seorang lelaki yang dipercayai membakar mercun di persimpangan lampu isyarat berhampiran sebuah pasaraya di Pekan Banting. Hasil saringan, suspek positif dadah jenis amfetamin dan metafetamin. Bagian trafik ibu pejabat polis daerah Kuala Langat mengeluarkan tiga saman terhadap suspek. Berkaitan kesalahan lalu lintas, polis juga giat mengesan dua lagi suspek yang disyaki terbabit dalam kejadian itu. Polis membuka satu kertas siasatan mengikut Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1997 yang memperuntukkan hukuman penjara tujuh tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Polis Diraja Malaysia PDRM melalui Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK telah mengesan kewujudan skim penipuan pelaburan menggunakan nama Petronas Chemicals Group yang sedang aktif menawarkan skim pelaburan tersebut melalui aplikasi Telegram dan Facebook. Siasatan yang dijalankan mendapati skim ini menawarkan keuntungan yang tinggi. Hanya dalam tempoh tiga jam selepas pelaburan dibuat. Empat pakej pelaburan ditawarkan iaitu pakej basic, pakej silver, pakej gold dan pakej VIP. Di mana mangsa perlu meletakkan deposit dari RM500 hingga RM10,000 dan keuntungan boleh mencecah RM300,000. Sindiket ini turut menggunakan logo Petronas Chemicals Group dipercayai untuk mengelirukan mangsa. Setakat ini, satu laporan polis telah diterima daripada mangsa sponsor skim penipuan ini melibatkan nilai kerugian RM1,500. Kes sedang disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. PDRM tidak menolak kemungkinan ramai lagi individu telah menjadi mangsa kepada skim penipuan ini. Justeru mangsa-mangsa yang terlibat adalah dinasihatkan untuk membuat laporan polis di Balai Polis Berhampiran agar siasatan lanjut dapat dilakukan. Dalam usaha untuk membanteras kegiatan penipuan pelaburan, pihak polis mengingatkan orang ramai untuk sentiasa berwaspada dan melaksanakan semakan yang lebih terpinci sebelum menyertai mana-mana skim pelaburan terutama yang menjanjikan keuntungan yang terlalu lumayan. Dapatkan maklumat lanjut dari Sumber, -sumber rasmi seperti Portal Semak Mula CCID, Alert List Bank Negara Malaysia dan Suranjaya Security melalui platform Investment Checker sebelum membuat keputusan untuk menyertai apa jua skim pelaburan. Sebanyak 35,490 kandungan provokatif provokatif telah diturunkan pada tahun 2023. Manakala 27,115 kandungan diturunkan bagi dua bulan pertama tahun ini. Demikian menurut Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. MCMC dalam kenyataan hari ini memaklumkan terdapat peningkatan ketara kandungan memudaratkan di media sosial dan platform over the top OTT. Sejumlah 2,000 kandungan melibatkan ucapan berbau kebencian dan menentuh aspek 3R, raja, agama dan kaum yang berpotensi mencetuskan keganasan dan diskriminasi telah diturunkan sejak Januari 2023. MCMC memaklumkan kandungan memudaratkan termasuklah ucapan bau kebencian, skam, penjualan haram, perjudian dan berita palsu dan ia mengundang ancaman signifikan kepada fabrik sosial dan institusi di Malaysia. Sebarang perkongsian, kandungan bersifat jelek dan mengancam merupakan kesalahan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Dan jika sabit kesalahan, boleh denda maksimum RM50,000 atau penjara setahun atau kedua-duanya sekali. Menurut MCMC, pihaknya tidak akan berkompromi dan bertolak ansur dengan sebarang penyebaran kandungan provokatif yang melampau di media sosial. Baik, ini mengenai sebaran fitnah mengatakan SJKC milik kerajaan China. Tak pasti, jangan kongsi. Kami bawakan kepada anda segmen biar betul sebuah kapsul yang bertujuan menangkis penyebaran berita palsu dan fitnah dalam kalangan masyarakat. Ayuh kita saksikan video ini. Or di TikTok kononnya berpuluh sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC yang menggunakan nama Chung Hua atau Chung Kwok adalah milik negara China. Menurut penghantar video, naratifnya mudah. Ini kerana mengikut fahamannya, jika dialih bahasa, perkataan Chung Kwok bermaksud milik kerajaan China. Dia turut beri bayangan aspek pendidikan di sekolah jenis berkenaan banyak menerapkan semangat negara Tembok Besar semakan pasukan biar betul mendapati dakwaan terbabit hanyalah andaian bersifat memandai-mandai realitinya setiap perkara yang diajar perlu mendapat restu Kementerian Pendidikan Selain bahasa pengantar, silibus yang digunakan sekolah vernacular juga sama seperti sekolah kebangsaan. Paling penting, institusi itu diiktiraf Akta Pendidikan 1996. Ini bermakna tak timbul dawaan kononnya SJKC berkiblatkan Beijing. Da mendengar pandangan tersebut tetapi untuk hari ini pendirian Kementerian Pendidikan Malaysia adalah untuk berdiri tegak dan juga memperkukuhkan akta pendidikan dan sekolah kuliah ini sebagaimana yang saya tegaskan sebelum ini diiktiraf oleh akta pendidikan dan kita akan teruskan dengan pendirian tersebut berdasarkan akta pendidikan Henti sebar kebencian tak perlu cipta persepsi palsu, penyebaran maklumat seumpama dan memainkan isu 3R adalah jenayah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Baik, jom kita saksikan program Borak Dulu Baru Buka sepanjang bulan Ramadan ini dengan tajuk pada hari ini Syaitan Masih Berkeliaran. Memang topik yang sangat menarik. Jangan lupa anda juga boleh menonton siaran ulangan pada pukul 4.30 pagi sempat bagi mereka yang ingin bersahur sambil tengok Borak Dulu Baru Buka. Baik, jangan lupa untuk menonton Lensa IPT pada malam ini pada pukul 9 malam dengan tajuk Membudaya IR 4.0 dan Masyarakat 5.0 bersama panel jemputan iaitu para cendekawan TS Dr. Zulhasni Abdul Rahim, Prof. Emeritus Tan Sri Datuk Zulkifli dan Prof. Dr. Awang Asri Awang Ibrahim. Malam ini di TV1 dan saluran berita RTM. Sanksi usah kongsi... Ini tajuk yang akan diketengahkan dalam program Cuit Sikit Jangan Sentap yang akan bersiaran pada hari Sabtu 30 Mac pukul 11 pagi bersama panel jemputan Dr. Muhammad Rakib, Muhammad Sofian dan Andy Reza Rohadian. Bersama pengacara anda Hafiz Dawson dan Syairul Islam. Baik, itu sahaja yang dapat kami kongsikan dalam segmen notifikasi sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan pada hari Isnin pukul 4.30 petang di TV1 dan juga di saluran berita RTM. Ingat, pastikan sahih baru kongsi, tak pasti jangan kongsi. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.